Terima kasih Tuan Pengerusi. Saya mencadangkan supaya fasa 24 ini dipotong. Saya pendek sahaja. Maklumat daripada bank data DMA tidak sewajarnya dijadikan bukti muktamad bagi identifikasi DNA dalam apa-apa proseding dalam mana-mana mahkamah. Budi bicara seseorang hakim harus dikekalkan. Kalau tidak, hakim akan dijadikan dengan izin rubber stamp sahaja. Keputusan seseorang hakim tidak sewajarnya ditolak. Hakim harus ada kuasa untuk menyatakan bahawa DNA ataupun maklumat-maklumat DNA itu tidak boleh diterima. Pengguam ataupun OKT harus diberi peluang untuk mencabar kesahihan dan keputusan DNA tersebut. Ini memang merupakan satu pindaan yang ikhlas dan amat adil dan saksama dan langsung tidak mempunyai apa-apa unsur-unsur politik. Kami di sebelah sini berasa sungguh gembira bahawa Yang Berhormat Timbalan Menteri berkongsi pandangan dengan kita dan saya harap dan yakin dengan sesungguhnya bahawa pindaan ini akan mendapat sokongan daripada seluruh Dewan Yang Mulia ini. Sekian sahaja.